Tekanan inflasi dan kenaikan harga yang sedang dialami negara ketika ini bersifat sementara dan boleh dikawal sepenuhnya melalui dasar monetari dan fiskal sewajarnya. Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi IDEAS dalam satu kenyataan memaklumkan pelaksanaan dasar monetari yang tepat mampu mengawal inflasi dengan cekap dalam jangka masa pendek hingga sederhana. Kadar inflasi berdasarkan indeks harga pengguna IHP meningkat sebanyak 3.2% tahun ke tahun pada Disember 2021 didorong terutamanya kenaikan harga makanan dan bahan api serta kesan asas. IDEAS turut mengambil maklum isyarat dari Rizab Persekutuan Amerika Syarikat yang dijangka menaikkan kadar dasar semalaman OPR beberapa kali tahun ini sebagai langkah mengawal inflasi. Malaysia diramal mengambil langkah sama dengan Bank Negara Malaysia BNM dijangka menaikkan OPR beransur-ansur bermula separuh kedua tahun ini hingga 2023 sebanyak 50 mata asas. Pengarah Unit Ekonomi dan Perniagaan merangkap pemangku pengarah penyelidikan IDEAS, Dr. Juwita Muhammad berkata, kenaikan inflasi semasa merupakan masalah yang berlaku di seluruh dunia. Bagi meminimumkan kesan kenaikan harga dalam jangka masa pendek, dasar fiskal termasuk subsidi penggunaan bahan api dan elektrik serta harga siling barangan keperluan telah dilaksanakan kerajaan. Manakala bagi jangka masa panjang, program jaringan keselamatan sosial formal perlu dibangunkan untuk memastikan bantuan kewangan disalurkan kepada isi rumah dan kumpulan terjejas secara berkesan dan telus.